Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan kepada Encik Salim dan rakan-rakan sekalian. Kami daripada kumpulan tujuh ingin membentangkan berkaitan dengan ujian PISA iaitu Program for International Student Assessment. Berkaitan dengan isu sejauh manakah ibu bapa merasakan ujian PISA ini relevan untuk anak mereka Sebelum itu, ini adalah ahli kumpulan kami yang terdiri daripada lima orang. Yang pertama, kita ada Nur Fitri. Seterusnya ialah Fatin Liana, Syamila Azizah, Yang keempat adalah saya sendiri, Nur Ufi Wafa. Dan yang terakhir adalah Nur Alia Izati. Agenda perbentangan kita pada hari ini adalah kami akan membentangkan berkaitan dengan pengenalan ujian pisah, objektif, faktor-faktor yang mempengaruhi pandangan ibu bapa, tujuan ujian pisah, relevansi ujian pisah dari persepsi ibu bapa, kelebihan dan kelemahan pandangan ibu bapa terhadap ujian pisah, implikasi persepsi ibu bapa terhadap pendidikan anak-anak serta kesimpulan. pengenalan PISA iaitu Program for International Student Assessment. Okey, apa itu PISA? Ujian PISA. Ujian PISA ialah penilaian antarabangsa yang dikendalikan oleh satu organisasi iaitu organisasi OECD, Organisation for Economic Cooperation and Development. Okey, ujian Pisa ini sasaran utamanya ialah pelajar yang berusia 15 tahun dari pelbagai negara. Keutamaannya adalah untuk menguji keupayaan pelajar dalam membaca, matematik dan juga sains. Tidak seperti peperiksaan biasa yang lebih menekankan penghafalan Bisa menilai sejauh mana pelajar boleh menggunakan pengetahuan mereka dalam situasi dunia yang sebenar. Proses ujian ini menekankan penyelesaian masalah dan juga pemikiran kritikal yang memberi kesan besar kepada murid. Dari satu sudut, ia membantu murid untuk berfikir secara analitis dan juga bersedia untuk menghadapi cabaran dunia yang sebenar. Namun, jika pelajar-pelajar tidak memahami kepentingan ataupun terlalu dibebankan dengan persediaan, ia boleh menyebabkan tekanan akademik terhadap pelajar. Oleh itu, kefahaman betul terhadap ujian kisah ini amat penting supaya murid-murid dapat memanfaatkan kemahiran yang diperoleh dan juga bersedia untuk masa depan yang lebih mencabar. Okey, seterusnya kita akan pergi kepada objektif perbincangan kita pada hari ini. Pertama, kita akan membincangkan faktor-faktor yang mempengaruhi pandangan ibu bapa terhadap ujian Pisa. Adakah uh, ibu bapa memahami tujuan uh, ujian Pisa ini ataupun mereka melihatnya sebagai satu keperluan untuk memastikan anak-anak bersedia menghadapi cabaran dunia moden? Kita juga akan melihat bagaimana sistem pendidikan yang berbeza boleh mempengaruhi pandangan ibu bapa. Seterusnya, kita akan melihat bagaimana ibu bapa menilai ujian visa. Ada yang melihatnya sebagai alat penting untuk mengukur kemahiran anak dalam konteks global, manakala ada juga yang meragui kepentingannya dalam sistem pendidikan negara kita akan menyiasat faktor yang membentuk persepsi mereka ini. Akhir sekali, kita akan menilai bagaimana pandangan ibu bapa ini memberi kesan kepada sokongan mereka terhadap pendidikan anak-anak. Jika mereka percaya bahawa ujian pisah ini penting, mereka mungkin lebih cenderung menyediakan peluang pembelajaran tambahan seperti kelas pemikiran kritikal ataupun latihan penyelesaian masalah. Sebaliknya, jika mereka lebih mengutamakan peperiksaan tradisional, pendekatan pembelajaran anak mereka mungkin lebih berfokus pada hafalan dan juga akademik semata-mata. Seterusnya, kita akan membincangkan berkenaan dengan faktor yang mempengaruhi persepsi ibu bapa terhadap ujian Pisa. Faktor yang pertama ialah pengetahuan ibu bapa tentang ujian Pisa. Ramai ibu bapa tidak tahu dengan jelas apa itu ujian Pisa dan juga bagaimana ujian Pisa ini berfungsi. Tanpa pengetahuan yang cukup, mereka mungkin tidak faham bagaimana keputusan ujian ini memberi kesan kepada anak-anak mereka. Jika mereka tidak tahu apa yang diukur dengan dalam ujian ini, mereka mungkin bimbang ataupun salah faham apabila keputusan anak-anak tidak seperti yang diharapkan. Oleh itu, penting untuk memberi penjelasan kepada ibu bapa tentang ujian visa. Seterusnya, faktor yang kedua adalah sistem pendidikan negara. Bagaimana ibu bapa melihat sistem pendidikan negara? Jika keputusan ujian visa menunjukkan pencapaian yang rendah, ibu bapa mungkin rasa bimbang tentang keberkesanan sistem pendidikan di negara kita. Mereka mungkin berfikir jika ujian PISA tidak menunjukkan keputusan yang baik, mungkin ada yang tidak kena dengan cara anak-anak diajar di sekolah. Ini boleh menyebabkan ibu bapa risau tentang masa depan pendidikan anak-anak mereka. Faktor ketiga ialah kebimbangan ibu bapa tentang kualiti pendidikan yang diterima oleh anak-anak mereka. Jika anak mereka mendapat kedudukan yang rendah dalam ujian pisah, mereka mungkin bimbang anak-anak mereka tidak mendapat pendidikan yang cukup ataupun tidak bersedia untuk masa depan. Ibu bapa akan tertanya-tanya sama ada anak mereka menerima pendidikan yang berkualiti ataupun tidak. Dan ini boleh menjejaskan pandangan mereka terhadap sekolah dan juga sistem pendidikan secara keseluruhannya. Kemudian kita akan membincangkan berkenaan dengan tujuan ujian Pisa. Okey, tujuan pertama ujian Pisa adalah untuk menilai kemampuan akademik pelajar dalam tiga bidang utama iaitu matematik, sains dan juga membaca. Ujian ini membantu untuk kita memahami sejauh mana pelajar menguasai pengetahuan dan juga kemahiran dalam bidang-bidang tersebut yang merupakan asas dalam pendidikan moden. Seterusnya, tujuan kedua adalah untuk membandingkan prestasi pelajar antara negara-negara di seluruh dunia. Dengan hasil ujian PISA, kita dapat melihat bagaimana prestasi pelajar di negara kita berbanding dengan negara lain. Ini memberikan gambaran tentang bagaimana sistem pendidikan di sesebuah negara berfungsi dalam melahirkan pelajar yang cemerlang. Okay, tujuan yang ketiga adalah untuk membantu memperoleh maklumat yang berguna bagi memperbaiki dasar pendidikan negara. Dengan data dari ujian pisa, kita dapat mengenal pasti kekuatan dan juga kelemahan dalam sistem pendidikan kita dan juga melakukan penambahbaikan agar ia seiring dengan keperluan dunia kolaborasi masa kini. Tujuan akhir adalah untuk meningkatkan kualiti pendidikan negara. Data daripada ujian PISA memberikan gambaran jelas tentang keupayaan sistem pendidikan sesebuah negara dan juga menyediakan maklumat yang berguna untuk memperbaiki kualiti pendidikan yang diberikan kepada pelajar. Seterusnya, kita beralih pula kepada relevansi ujian PISA, Program for International Student Assessment dari persepsi ibu bapa. Terdapat dua persepsi ibu bapa iaitu positif dan negatif. Bagi positif, ibu bapa dapat menilai kecekapan sistem pendidikan. Yang kedua, meningkatkan kesedaran mengenai pendidikan. Yang ketiga, mendorong persaingan sihat antara anak-anak dan yang terakhir memberi panduan tentang perkembangan akademik anak-anak. Bagi persepsi uh, negatif pula, yang pertama Ujian pisa mungkin akan memberikan tekanan terhadap pelajar dan kedua, penekanan terhadap pencapaian akademik dan yang terakhir kesesuaian kurikulum yang berbeza. Seterusnya kita akan membincangkan tentang kelebihan dan kelemahan uh, ujian pisa bagi pandangan ibu bapa. Kelebihan yang pertama ialah peningkatan kesedaran tentang pendidikan global. Contohnya ibu bapa melihat uh, ujian Pisa ini sebagai penanda aras global akan lebih memahami kedudukan negara mereka dalam konteks pendidikan antarabangsa. Ini dapat meningkatkan kesedaran mereka tentang pentingnya pendidikan berkualiti dan mencetuskan usaha untuk meningkatkan sistem pendidikan di negara tersebut. Yang kedua ialah penglibatan yang lebih aktif dalam pendidikan anak Contohnya, sekiranya ibu bapa yang memandang ujian pisat ini sebagai suatu yang positif, mereka akan lebih terlibat dalam proses pendidikan anak-anak. Ini boleh mencetuskan sokongan tambahan dalam pembelajaran seperti menyokong anak-anak mereka untuk menghadiri tuisyen atau memberi perhatian lebih kepada perkembangan akademik. Yang ketiga, dorongan untuk meningkatkan kualiti pendidikan. Contohnya, pandangan ibu bapa yang menyedari kepentingan PISA ini boleh mendorong mereka untuk menuntut pembaharuan dalam sistem pendidikan. Ini memberikan impak kepada pembentukan dasar pendidikan yang lebih baik, meningkatkan kualiti pengajaran dan pembelajaran di sekolah. Akhir sekali, kelebihan ini ialah menekankan prestasi akademik jika ibu bapa memberi penekanan pada ujian Pisa, anak-anak mungkin lebih terdedah kepada cara-cara untuk meningkatkan prestasi akademik mereka. Ini dapat membantu meningkatkan tahap kecemerlangan dalam bidang akademik, terutamanya dalam sains, matematik dan juga literasi. Seterusnya kita beralih kepada kelemahan. Bagi kelemahan yang pertama ialah peningkatan tekanan dan stres. Contohnya, pandangan ibu bapa yang terlalu menekankan kepentingan keputusan pisah boleh menyebabkan tekanan yang berlebihan kepada anak-anak. Mungkin anak-anak akan merasa lebih tertekan untuk memenuhi jangkaan ibu bapa atau masyarakat yang boleh menjejaskan kesejahteraan emosi mereka. Yang kedua, pengabaian aspek sosial dan emosional. Sebagai contoh, fokus yang berlebihan terhadap ujian PISA dan pencapaian akademik boleh menyebabkan ibu bapa mengabaikan aspek penting lain aspek penting yang lain dalam perkembangan anak-anak seperti kemahiran sosial, kemahiran emosi dan juga kreativiti. Anak-anak mungkin hanya dilihat melalui lensa pencapaian akademik semata-mata. Yang ketiga ialah kecenderungan kepada pendidikan berorientasikan ujian. Contohnya, jika ibu bapa terlalu memfokuskan perhatian kepada pisah ini, ini akan boleh menyebabkan pendekatan pendidikan yang lebih berorientasikan ujian dan pencapaian markah semata-mata. Pendekatan ini boleh mengabaikan pembelajaran yang lebih mendalam dan holistik serta kurang memberi ruang kepada perkembangan kreativiti atau kemahiran berfikir secara kritis. Dan akhir sekali ialah meningkatkan ketidaksetaraan pendidikan. Macam mana tu? Okey, contohnya jika ibu bapa beranggapan jika PISA sebagai kayu ukur utama kejayaan pendidikan, ia boleh mencipta ketidakseimbangan antara anak-anak yang mendapat sokongan keluarga yang kuat dengan yang tidak. Jadi ini boleh memburukkan ketidaksetaraan dalam akses kepada pendidikan berkualiti terutamanya di kalangan keluarga berpendapatan rendah yang mungkin tidak dapat memberikan sokongan yang diperlukan untuk mempersiapkan anak-anak menghadapi ujian PISA tersebut. Baiklah seterusnya kita beralih kepada bagaimana pandangan ibu bapa mempengaruhi sokongan dan sumber pendidikan yang diberikan kepada anak. Alright, persepsi ibu bapa terhadap ujian PISA ini membawa kepada beberapa implikasi yang penting dalam konteks pendidikan, kebijakan dan perkembangan anak-anak. Berikut adalah beberapa implikasi utama persepsi ibu bapa terhadap ujian PISA. Yang pertama, kesan terhadap sikap ibu bapa terhadap pendidikan. Peningkatan penekanan pada proses akademik. Contohnya, sekiranya ibu bapa mempunyai persepsi yang positif terhadap ujian PISA, mereka mungkin lebih cenderung untuk menekankan kepentingan prestasi akademik dan kecemerlangan dalam pendidikan kepada anak-anak mereka. Jadi ini dapat memberikan dorongan kepada anak-anak untuk lebih fokus dalam pembelajaran. Seterusnya kegelisahan terhadap kegagalan pendidikan. Sebaliknya jika ibu bapa melihat ujian Pisa ini sebagai satu bentuk penilaian yang uh, mencabar atau mengancam, mereka mungkin berasa tertekan dan bimbang terhadap kebolehan anak-anak mereka dan ini boleh menyebabkan peningkatan tekanan di rumah dan menimbulkan kebimbangan terhadap masa depan anak-anak. Yang kedua pula pengaruh terhadap kaedah pembelajaran di rumah. peningkatan sokongan akademik, uh, sokongan akademik uh, sebagai contoh ibu bapa yang melihat ujian PISA sebagai penanda aras yang baik mungkin boleh cenderung untuk memberikan sokongan tambahan kepada anak-anak seperti mengupah tutor, tutor ataupun menyediakan bahan belajar di rumah. Uh, dan fokus pada fokus pada kecemerlangan, kecemerlangan akademik pula sebagai respon terhadap ujian PISA ibu bapa mungkin lebih menekankan pencapaian akademik berbanding aspek lain seperti kreativiti kepimpinan atau kemahiran sosial ini boleh menyebabkan penekanan yang lebih besar pada mata pelajaran teras seperti matematik sains dan membaca bagi Poin yang ketiga ialah kesan terhadap persepsi ibu bapa terhadap sistem pendidikan. Tuntutan terhadap pembaharuan pendidikan, sebagai contoh persepsi ibu bapa ini terhadap keputusan pisa boleh mendorong mereka untuk lebih menuntut pembaharuan dan sistem pendidikan negara. Contoh jika ibu bapa melihat pencapaian negara mereka dalam ujian pisa rendah, maka mungkin lebih uh, mereka mungkin lebih aktif dalam menyuarakan keperluan untuk perubahan dalam kurikulum pengajaran dan infrastruktur pendidikan. Kepercayaan terhadap kualiti pendidikan negara. Sebaliknya, pencapaian yang baik dalam ujian PISA boleh meningkatkan keyakinan ibu bapa terhadap sistem pendidikan negara dan memberi mereka rasa bangga dengan sekolah dan kerajaan mereka mungkin boleh lebih percaya bahawa anak-anak mereka akan menerima pendidikan yang berkualiti di negara sendiri. Yang keempat, impak terhadap penglibatan ibu bapa dalam pendidikan. Penglibatan yang lebih aktif. Sebagai contoh, ibu bapa yang menganggap ujian PISA ini sebagai petunjuk yang penting mungkin akan lebih aktif terlibat dalam kegiatan pendidikan anak-anak mereka. Ini termasuk membantu dalam penyediaan bahan, memberi dorongan moral dan berkomunikasi dengan guru mengenai kemajuan akademik anak masing-masing. Kurang penglibatan. Namun sesetengah ibu bapa mungkin merasa tidak terlibat atau kurang memahami apa itu ujian PISA, terutamanya jika mereka beranggapan bahawa ia hanya penting untuk negara atau sistem pendidikan secara keseluruhan. Ini mungkin membawa kepada penglibatan yang kurang aktif dalam pendidikan anak-anak mereka. Seterusnya, implikasi sosial dan budaya. Tingkatkan kesedaran pendidikan. Di beberapa negara, persepsi terhadap ujian PISA ini boleh meningkatkan kesedaran ibu bapa tentang betapa pentingnya pendidikan untuk masa depan anak-anak. Ini boleh mendorong ibu bapa untuk memberikan sokongan yang lebih besar terhadap pendidikan dan pembangunan aa, peribadi anak-anak mereka. Pengaruh budaya boleh dalam bentuk budaya yang sangat menekankan kejayaan akademik seperti dalam beberapa negara Asia, persepsi terhadap ujian PISA boleh membawa kepada peningkatan tekanan sosial terhadap anak-anak untuk berjaya di dalam ujian tersebut dan seterusnya memberi kesan kepada kesejahteraan emosi dan psikologi mereka. Yang terakhir, kesan terhadap kesejahteraan psikologi anak-anak. Tekanan untuk berjaya. Jika ibu bapa menganggap PISA sebagai ukuran utama kejayaan pendidikan, ini boleh menyebabkan anak-anak merasa terlalu tertekan untuk mencapai kecemerlangan dalam ujian tersebut. Tekanan ini boleh mempengaruhi kesejahteraan mental mereka, menyebabkan rasa cemas atau kurang percaya diri. Keseimbangan antara prestasi ke akademik dan keseja kesejahteraan. Sebaliknya, jika ibu bapa yang mengabaikan pentingnya keseimbangan antara prestasi ke akademik dan kesejahteraan psikologi anak-anak mungkin akan menggalakkan mereka untuk menyusun masa dengan lebih sihat dan menyokong perkembangan sosial dan emosi anak-anak mereka. Kesimpulannya, ibu bapa memainkan peranan yang sangat penting dalam menentukan sejauh mana relevannya ujian Pisa terhadap pendidikan anak-anak mereka. Persepsi dan sikap ibu bapa terhadap pujian ini boleh mempengaruhi cara mereka menyokong pendidikan anak-anak, mendorong perubahan dalam sistem pendidikan serta menentukan tahap tekanan atau dorongan yang diterima oleh anak-anak. Apabila ibu bapa melihat ujian PISA sebagai penanda aras yang penting, mereka akan lebih cenderung untuk terlibat secara aktif dalam pendidikan anak-anak, menyokong mereka dalam aspek akademik dan berusaha memastikan mereka memperolehi hasil yang baik. Namun, jika persepsi ibu bapa terhadap ujian PISA adalah negatif atau tidak relevan, ini boleh mengurangkan penglibatan mereka dalam pendidikan anak-anak sekaligus mempengaruhi hasil pendidikan secara keseluruhan. Sekian sahaja dari kami. Terima kasih.